Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Terima kasih kepada anda semua yang terus setia bersama-sama dengan saya dalam channel YouTube Bedah Gusti. Sebuah channel yang macam biasa akan membedah pelbagai kisah kontroversi dan bintang-bintang Gusti kegemaran anda. Pada minggu ini kita nak berbicara tentang satu insiden yang pernah berlaku di WWE, dan insiden ini hampir-hampir menyebabkan pelbagai natijah yang tidak terjangka. Sebuah insiden yang diberi nama sebagai penerbangan dari neraka. Apa agaknya cerita di sebaliknya? Tunggu selepas ini. Baik, insiden penerbangan dari neraka ataupun digelarkan sebagai The Plane Ride from Hell ini berlaku pada 5 Mei 2002. Semasa itu WWE dalam sesi jelajah dan baru saja menyelesaikan satu acara pay-per-view yang diberi nama Insurrection yang berlangsung di London. Jadi penerbangan dari London balik ke Amerika itu berdurasi selama 7 jam dan Vince McMahon telah mencata sebuah pesawat Boeing 747 khas untuk semua ahli gustinya, kru produksinya, juru solek dan semualah staf-staf WWE ketika itu. Dan makanya penerbangan itu dipenuhi oleh hampir keseluruhan bintang-bintang WWE yang mabuk dan berperangai macam budak-budak pada ketika itu. Menurut kata dua individu yang menjadi saksi kepada insiden ini, iaitu Justin Credible dan juga Sean Waltman aka X-Pac. Mereka berdua ni antara mereka yang orang kata terselamatlah daripada anasir-anasir yang tidak baik di dalam penerbangan tersebut. Vince McMahon pada ketika itu mungkin bagi nak meraihkan kejayaan tour di Britain pada ketika itu telah bermurah hati membuka satu open bar khas untuk para kaki tangannya ketika itulah. Dan kerana kemurahan hatinya itulah telah menatijahkan pelbagai perkara yang tidak disangka-sangka, menyebabkan pelbagai akibat yang buruk sehingga menyebabkan WWE nyaris menerima consequences yang bukan sedikit akibat daripada insiden ini. Kata Sean Waltman lagi, dalam penerbangan ini ada juga beberapa individu yang ketika itu semasa di Britain sempat beli satu pil yang diberi nama sebagai GHB, Gamma Hydroxybutyric Acid. Satu pil yang orang kata macam pil tidur lah, ataupun drug rape pill. Kalau letak dalam air dan bagi orang minum, orang tu akan tertidur. Dan benda ini kata Waltman boleh didapati secara legal lah di farmasi-farmasi di UK. Dan ramailah antara mereka yang membeli pil ini untuk dijadikan cenderahati dan dibawa bersama dalam pesawat. Dan pada ketika inilah mungkin ada yang mengambil inisiatif untuk mencampurkan pil ini di dalam minuman keras mereka. Jadi kesan mabuk itu menjadi semakin berganda-ganda dan mengakibatkan ramai yang berkelakuan tidak waras dalam penerbangan tersebut. Sehingga dikatakan Curt Hennig dan Scott Hall antara dua individu yang dipengaruhi dengan campuran tersebut. Mereka bermain dengan shaving cream tu, berlari ke sana ke sini, siap tag kawan-kawan dan sebagainya, macam budak-budak tadika. Bercerita tentang Curt Hennig ataupun nama glamournya Mr. Perfect. Pada ketika itu beliau bersama-sama dengan seorang budak baru iaitu Brock Lesnar ada juga dalam penerbangan tersebut. Mereka ini memang dikatakan sebagai sahabat karib lah. Ialah berasal dari tempat yang sama di Minnesota. Mereka pada waktu itu pada mulanya macam bergurau untuk sama-sama nak bergelut, bergomol ala-ala Greco-Roman wrestling, nak menunjukkan siapa lagi hebat lah untuk take down each other. Tapi entah macam mana pergelutan yang pada asalnya itu adalah gurauan bertukar menjadi sengit. Tiba-tiba mungkin dua-dua pada dah mabuk, tiba-tiba cepat panas lah, dan mengakibatkan pergelutan mereka itu, pergomolan mereka itu melarat, terlanggar sana terlanggar sini, dan akhirnya nyaris-nyaris nak mengenai knob ataupun emergency exit punya button, yang menyebabkan jika tertekan saja button tersebut, pintu pesawat akan terbuka. Bayangkan pada ketinggian
50,000 kaki di udara. Sekiranya tersilap percaturan, mereka terlanggar dan pintu tersebut terbuka, mungkin ramai-ramailah bintang WWE pada waktu itu akan keluar daripada pesawat dan diterbangkan ibarat bayu. Dan nasib baik mereka berjaya dileraikan dan tak terlanggar knob tersebut, walaupun nyari-nyari sikit lagi nak kena. Dan antara individu yang berjaya meleraikan mereka pada waktu itu adalah Finlay, Triple H dan Paul Heyman. Ini menurut kata Justin Credible. Seterusnya pula, kisah perangai seorang warga emas dalam insiden ini, seorang bintang legenda iaitu Ric Flair. Juga dah bercampur dengan budak-budak muda ni. Beliau lagi muda daripada semua, lebih tingtong daripada mereka yang tingtong pada waktu itu. Tiba-tiba Ric Flair keluar dengan memakai jubahnya, robe-nya itu kan yang ada labuci, ada belian-belian tu, dan hanya memakai jubah itu sahaja tanpa ada apa-apa yang dipakai di dalamnya. Dan beliau ke sana ke sini buka robe tu kan, dan juga mengganggu beberapa orang pramugari yang sedang bertugas pada waktu itu dan mengatakan, "Come sweetheart, come to daddy," lebih kurang gitulah. Dan beliau siap buka robe itu dan menayangkan apa yang tidak sepatutnya ditayangkan kepada pramugari-pramugari tersebut. Tidak cukup dengan menayangkan, beliau juga memusing-musingkan benda yang tidak sepatutnya dipusingkan pada waktu itu kepada pramugari-pramugari yang terlibat. Dan natijah daripada perlakuan Ric Flair yang tidak senonoh itu, 2 orang pramugari telah pun memfailkan saman kepada pihak WWE, iaitu Terrellin Capellano dan Hedy Doyle. Mereka telah memfailkan saman dan nasib baik ianya berjaya diselesaikan di luar mahkamah. Kalau tidak, mungkin reputasi WWE akan terjejas teruk akibat daripada insiden sexual harassment yang dilakukan oleh Ric Flair pada waktu tersebut. Lepas Ric Flair buat perangai, menurut kata Wardman dan Credible, seorang lagi bintang juga cuba melakukan harassment kepada pramugari yang ada bertugas pada waktu itu, iaitu Dustin Rhodes ataupun Goldust. Juga sama juga cuba mengganggu pramugari dan sebagainya. Bila rasa nampak macam pramugari itu tak melayannya, entah macam mana beliau tiba-tiba dapat pula masuk ke bahagian PA system. Kan biasa kalau kita dalam pesawat kan, pramugari ataupun kapten pilot akan membuat pengumuman melalui PA system tu kan. Kita sekarang berada dalam penerbangan sekian-sekian, berada dalam ketinggian sekian-sekian dan sebagainya. Tapi bukanlah itu yang dilakukan oleh Dustin Rhodes pada waktu itu. Sebaliknya, PA system itu digunakan untuk menyanyi lagu yang tak apa-apa pada waktu itu. Dan tidak cukup dengan menyanyi, beliau juga melontarkan kata-kata nista dan cacian kepada bekas isterinya Terry Runnels yang pada waktu itu juga ada bersama-sama dalam pesawat tersebut. Dan nasib baik Jim Ross yang merupakan President of Talent Relation pada waktu tersebut berjaya meminta pihak autoriti dalam penerbangan itu untuk mematikan PA sistem tersebut daripada terus diganggu-gugat dan dijajah oleh Dustin Rhodes ataupun Goldust. Dan seorang lagi bintang yang juga membuat onar yang sangat teruk dalam penerbangan tersebut adalah Scott Hall. Beliau baru saja kembali menyertai WWE pada awal tahun 2002 itu. Dan kalau anda perasan, kenapa Scott Hall tak lama berada di WWE pada tahun tersebut? Inilah antara puncanya. Semasa dalam penerbangan ini, beliau telah mengacau orang sana, mengacau orang sini kan. Dan dikatakan juga pada waktu itu beliau turut sama mengambil bahan-bahan terlarang dan menyuntik ke dalam tubuhnya, menyebabkan tahap kemabukan dan ketidakwarasan Scott Hall pada waktu itu sangat membimbangkan. Dan macam saya katakan tadi di awal, beliau dan Kurt Hennig sama-sama main dengan shaving cream, kacau orang sana, kacau orang sini dan sebagainya. Tapi nasib baik beliau tak lama berkelakuan sedemikian kerana akhirnya beliau tertidur. Tetapi tidurnya itu pula agak membimbangkan rakan-rakan yang lain sampai ada yang terpaksa cek nadi Scott Hall ni, nak tengok penyawa lagi ke tidak mamat ni. Tertidurnya Scott Hall itu sampailah pesawat tiba dan selamat mendarat di Amerika di John F. Kennedy Airport, sehingga kan beliau terpaksa dipapah keluar dan bagasinya pula dituntut oleh Jim Ross dan sebagainya. Memang beliau totally out lah pada waktu tersebut. Hall juga dikatakan mengganggu dan melakukan serangan seksual ataupun gangguan seksual kepada pramugari yang terlibat
sampai mengeluarkan kata-kata yang tidak enak didengar sebelum beliau pengsan. Dan menurut kata Justin Credible juga, beliaulah individu yang bertanggungjawab untuk babysit Scott Hall sampailah mereka sampai di Amerika. Menurut kata Sean Waltman lagi, salah seorang pegawai yang bersama-sama dalam sesi jelajah tersebut adalah Michael P.S. Hayes. Beliau sampai sekarang ada lagi kan. Dan beliau ni merupakan antara bos pegawai atasan, tetapi dia ni tidak berapa disukai oleh kebanyakan penggusti di WWE pada ketika itu, kerana dia ni perangai agak macam tak semenggah lah, orang tak berapa suka lah. Dan dalam penerbangan itu beliau juga sama berperangai tak semenggah, sampaikan pada satu ketika beliau nyaris nak kencing ke atas Linda McMahon, siap dah buka zip dan sebagainya. Nasib baik beliau berjaya ditarik, dan tak cukup dengan itu, kebetulan semasa dalam event Insurrection ini, JBL ataupun Bradshaw pada waktu itu terlibat dalam satu perlawanan yang agak ganas lah dengan X-Pac, sehingga menyebabkan beliau berdarah kepala. Agak dalam jugalah dia punya lukanya, dan kepala beliau terpaksa dibalut lah pada ketika itu. Dan kerana mabuknya Michael P.S. Hayes ini pada waktu itu, beliau entah macam mana siap dia pukul kepala JBL. Tak tahulah sama ada sedar ataupun tidak, sampai berdarah balik kepala kawan kita ni. Dan nasib baik JBL tidak membelasahnya cukup-cukup lah, kerana yelah dia pun sedar bahawa itu adalah bosnya kan. Kalau belasah cukup-cukup kan takut jadi isu pula kan. Nasib baik beliau berjaya menahan sabar. Dan akhirnya akibat daripada pukulan JBL tersebut menyebabkan Michael Hayes pengsan. Dan kesempatan inilah diambil oleh Sean Waltman untuk melakukan perkara yang beliau idam-idamkan selama ini, iaitu tocang Michael Hayes. Melihatkan Michael Hayes dah terbongkang tidur tak sedar diri tu, Waltman pun kata bak gunting. Dan ramai-ramai dalam pesawat pada waktu itu kata, kau biar betul berani kidak ni kan. Tapi beliau serius dan diambilnya gunting itu dengan gaya macam mengeluarkan senjata dari dalam seluar tu, dan dipotong tocang Michael Hayes. Dan tocang itu yang telah dipotong itu tidak disedari tentang kehilangannya sampailah mereka tiba di airport JFK. Semasa tu Hayes dah bangun, dah segar-segarkan badan, urut-urut leher dan sebagainya. Waktu itulah baru beliau sedar, mana tocang aku ni? Sampai mengamuk Michael Hayes. Yalah, tocang yang mungkin telah disayanginya sejak sekian lama, dah disimpan sejak sekian lama, hilang begitu saja. Naik hantu beliau waktu itu, sampaikan ada beberapa pegawai immigration yang diajak bertumbuk kerana mengamuk pada waktu tersebut. Semasa dipotong tocang tu, Waltman kata seluruh individu yang berada dalam ruang pesawat bersorak kegirangan. Kerana Waltman melakukan tindakan tersebut. Yalah, orang tak suka dengan bos yang macam tu, dapat pula buat benda kena dajal macam tu. Memang seronok lah kan. Dan menurut kata Waltman, tocang yang dipotong itu ditampal di dinding sebaik saja mereka tiba di Amerika. Tapi masing-masing diamkan je lah, tak ada pula masing-masing mendedahkan bahawa itu semua angkara daripada Waltman kan, kerana mereka juga merestui apa yang Waltman lakukan kepada Hayes pada waktu tersebut. Dan insiden plane ride from hell ini menurut kata Jim Ross adalah satu contoh penerbangan yang tidak bertanggungjawab kerana dipenuhi oleh individu yang sedang mabuk dan berperangai macam budak-budak. Ibarat budak-budak yang melakukan apa sahaja di rumah ketika mana ibu bapa tak ada. Dan itulah yang dapat dilihat dalam insiden penerbangan dari neraka ini. Dan akibatnya beberapa polisi WWE tentang penerbangan ini telah pun diubah akibat daripada peristiwa itu. Dan Vince McMahon juga menurut kata Justin Credible hampir-hampir dikenakan tindakan undang-undang kerana insiden ini, dan nasib baik ia berjaya diselesaikan secara baik dan tidak memberikan apa-apa natijah yang tidak diingini kepada pihak WWE. Dan aftermath ataupun fallout daripada apa yang berlaku ini, Dustin Rhodes telah pun dilepaskan daripada WWE pada tahun 2003 setelah didapati bersalah. Tapi nasib baik beliau tidak lama kemudian diundang semula untuk menyertai syarikat tersebut, tetapi tidak kepada Kurt Hennig kerana beliau dilepaskan
pada selang beberapa bulan kemudian kerana tuduhan yang agak berat lah. Beliau di-charge kerana nyaris mendatangkan insiden macam near miss insiden lah kepada penerbangan tersebut, kerana kalau kata beliau memang terlanggar knob tu pada waktu itu, memang akan terbuka dan dikhawatiri akan menyebabkan ramai orang akan mengalami kecelakaan pada penerbangan tersebut. Dan malang juga kepada Curt Hennig selang setahun selepas beliau dilepaskan oleh WWE akibat daripada insiden ini, beliau meninggal dunia. Tidak terkecuali Scott Hall juga. Physical conditionnya juga tidak menampakkan tanda-tanda positif selepas insiden tersebut. Kerana itu Scott Hall dilepaskan daripada WWE kerana perlakuan yang tidak senonoh itu, dan kerana itu beliau sekejap saja pada tahun 2002 itu dan kemudian menyertai NWA TNA untuk menyambung semula legasinya. Tapi yang peliknya Ric Flair terselamat daripada sebarang tindakan. Mungkin ada tindakan tetapi tidaklah seberat macam yang dialami oleh beberapa individu yang saya sebutkan tadi. Mungkin juga kerana faktor beliau seorang warga emas, seorang legend, mungkin ada political punya influence dalam conduct tersebut, kita tak tahu. Tapi itulah yang berlaku, satu insiden yang sekiranya pada waktu itu berlaku, contohnya ada wrestler atau penggusti yang tiba-tiba masuk ke kokpit, ganti tempat pilot. Kalau mendarat ke tempat lain tak apa, takut berlaku kemalangan dan sebagainya. Mungkin lebih besar natijah daripada insiden ini yang memungkinkan WWE mungkin tidak akan wujud sampai ke hari ini. Baik, itu dia cerita tentang penerbangan dari neraka yang boleh saya kongsikan kepada anda pada waktu ini, dan semoga kita akan berjumpa lagi pada episod akan datang. Tolong like dulu, subscribe dan share supaya cerita-cerita yang akan datang anda akan tidak terlepas untuk mengikutinya. Terima kasih kerana menonton. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.